PM Anwar tempelat janji selesai air setahun. PH Nafi tamak kerusi PRN Sabah. Kerajaan salur 7 juta hadapi musim monsun. SPRM didesak siasat video Albert Day. Rafizi Ramli dakwa pelantikan JAC gugat reformasi. Dan Zuraida mohon Mahkamah Persekutuan semak semula keputusan berkait kes Bon PKR. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegur parti-parti politik khususnya pembangkang yang mendakwa mampu menyelesaikan masalah kemudahan asas di Sabah termasuk isu air dalam tempoh setahun sekiranya diberi mandat selepas PRN Sabtu ini. Datuk Seri Anwar menjelaskan Kerajaan Persekutuan bersama Pentadbiran Sabah yang dipimpin Haji Jinor sedang melaksanakan pelbagai projek infrastruktur utama bagi mengatasi masalah lama negeri itu usaha tersebut merangkumi pembinaan jalan raya dan pembinaan empangan baharu untuk meningkatkan kapasiti bekalan air beliau turut menekankan bahawa kerja-kerja menaik taraf bekalan air memerlukan perancangan rapi pembiayaan besar serta tempoh pelaksanaan yang realistik bukan sekadar janji singkat yang sukar ditunaikan dalam ucapannya, Datuk Seri Anwar merakamkan penghargaan terhadap kerjasama Haji Ji dalam membantu menyelesaikan pelbagai isu rakyat Sabah. Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Keuangan menjelaskan Haji Ji selaku pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dalam setiap perbincangan bersama Putrajaya. Sementara itu, Datuk Seri Anwar menegaskan Pakatan Harapan PH tidak pernah bersikap tamak dalam pembahagian kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada PRN Sabah ke-17. Menurut Datuk Sri Anwar, pembahagian kerusi itu dibuat mengikut semangat kerjasama antar parti dalam sebuah negara yang berbilang gabungan. Beliau menyatakan PH hanya bertanding dalam jumlah kerusi yang kecil kerana menghormati struktur politik Sabah dan kepimpinan negeri. Dalam pada itu, Datuk Seri Anwar turut mengulas isu Perjanjian Malaysia 1963 serta tuntutan 40% hasil Sabah. Perdana Menteri menjelaskan, tuntutan 40% hasil Sabah bukan isu yang boleh diputuskan dengan mudah kerana jumlahnya melibatkan nilai berbilion ringgit. Datuk Seri Anwar menambah, tiada pentadbiran sebelum ini yang benar-benar mengambil langkah untuk menunaikan tuntutan tersebut. Kerajaan memperuntukkan sebanyak 7 juta sebagai dana segera untuk membantu semua negeri dan agensi berkaitan dalam memastikan koordinasi operasi tindak balas berjalan lancar sepanjang Monsun Timur Laut MTL. Peruntukan itu disalurkan melalui agensi pengurusan bencana negara NADMA bagi memperkukuh kesiapsiagaan menghadapi bencana. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Nancy Shukri berkata, Dana tersebut turut merangkumi pemberian bantuan wang ehsan BWI yang mula dilaksanakan khusus bagi musim MTL 2025-2026. Menurut Nancy, pembayaran BWI akan dibuat terus kepada ketua isi rumah melalui Bank Simpanan Nasional BSN yang bertindak sebagai bank pembayar. Beliau menyatakan bahawa mekanisme pembayaran yang lebih cepat dan tersusun dirangka bagi mengelakkan kelewatan yang sering berlaku sebelum ini. Seterusnya memastikan mangsa banjir dapat kembali stabil secepat mungkin. Menjawab soalan tambahan daripada Nurul Amin Hamid, PN Padang Terap, Nancy memaklumkan kerajaan sedang meneliti cadangan untuk menyediakan insentif keuangan kepada pertubuhan bukan kerajaan NGO yang membantu operasi semasa banjir. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM digesa untuk menyiasat segera rakaman video yang didedahkan ahli perniagaan Albert T yang mengaitkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim serta bekas setia usaha politik kanan Syamsul Iskandar Muhammad Akil. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menyatakan dakwaan tersebut buat masa ini masih dianggap sebagai khabar angin mengikut sudut undang-undang namun ia tetap memerlukan tindakan penyiasatan. Hassan berpendapat siasatan rasmi perlu dijalankan bagi memastikan ketulinan dan kesahihan rakaman tersebut. Beliau turut menyatakan bahawa Azam perlu menarik diri daripada apa-apa peranan dalam siasatan bagi mengelakkan persepsi konflik kepentingan, memandangkan namanya sendiri disebut dalam rakaman tersebut. Hassan menyampaikan pandangannya ketika menjawab persoalan Malaysia kini mengenai sama ada azam wajar di siasat serta sama ada PKR perlu menggantung Syamsul sementara siasatan sedang berlangsung. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli memberi amaran pelantikan Ahmad Tarirudin Muhammad Saleh sebagai anggota Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman JAC oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan sekadar menimbulkan kontroversi, malah boleh melemahkan asas moral kerajaan dalam melaksanakan agenda reformasi institusi. Mengulas polemik berkenaan, Rafizi menjelaskan kenyataan terbuka yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Tuanku Munawir mengenai pelantikan tersebut adalah sesuatu yang amat jarang berlaku. Beliau menambah isu itu tidak mungkin hilang begitu sahaja kerana ia menyentuh sensitiviti penyokong reformasi, khususnya dalam kalangan pengundi yang selama ini memberi kepercayaan kepada Pakatan Harapan dan PKR untuk memperkukuh takbir urus negara. Pada isni lalu, Tuan Ku Mohris menyuarakan rasa kurang senang terhadap pelantikan tersebut dan menekankan bahawa kebebasan CAC mesti dipelihara sepenuhnya. Rafizi menjelaskan pelantikan Ahmad Tarihrudin kini dilihat oleh sebahagian masyarakat sebagai mengukuhkan dakwaan lama mengenai kemungkinan beliau disiapkan untuk memegang jawatan Ketua Hakim Negara. Mahkamah Persekutuan dimohon untuk menyemak semula keputusan yang membenarkan PKR memohon kebenaran merayu keputusan Mahkamah Rayuan yang mengurangkan liabilitinya di bawah bond parti daripada 10 juta kepada 100 ribu ringgit. Bekas ahli parlimen Ampang, Zuraida Kamarudin memohon supaya Mahkamah Persekutuan membatalkan perintah yang dikeluarkan awal tahun ini dan mendengar semula permohonan kebenaran merayu PKR. Satu notis usul yang dilihat oleh FMT mendedahkan bahawa permohonan itu berdasarkan peraturan 137 Peraturan Mahkamah Persekutuan 1995 telah difailkan bulan lalu. Alasan permohonan tersebut tidak didedahkan kepada FMT. Peraturan 137 mengiktiraf kuasa semula jadi Mahkamah Persekutuan untuk mengkaji semula keputusan terdahulu bagi mengelakkan ketidakadilan atau penyalahgunaan proses. Peguam Nafrik Singh yang mewakili PKR dan bekas setiausaha agungnya Saifuddin Nasution Ismail berkata, Mahkamah Tertinggi akan mendengar permohonan itu pada 11 Disember depan. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.